Selamat datang ke channel Jago Chong Dan hari ini kita akan bincangkan satu topik yang lebih santai sikit Iaitu untuk menyelesaikan masalah saya tidak tahu apa-apa Kerana saya menemui banyak komen pelajar yang kata mereka tidak tahu apa-apa Jadi hari ini saya nak ajar satu cara Supaya anda boleh faham atau menguasai matematik dengan hanya jawabkan tiga soalan ini. Tiga soalan ni boleh digunakan bukan sahaja untuk matematik, maka untuk apa-apa sahaja pelajaran anda. Jadi saya harap anda gunakan aa, tiga soalan ini sebaik mungkin untuk menguasai apa-apa sahaja yang anda rasa susah dalam pelajaran. Jadi mari kita lihat apa ketiga soalan tersebut. Jadi soalan yang pertama adalah. Semasa anda belajar matematik tu atau apa-apa saja subjek yang susah tu, anda perlu fikirkan apa yang dibelajari atau apa yang dicari dalam soalan tersebut atau apakah guru anda sedang mengajar. Selepas tu, anda perlu fikir pula macam mana untuk carikan penyelesaian tersebut, macam mana untuk memahaminya, macam mana untuk menjawabnya. Selepas anda menjawab pula, anda perlu fikir kenapa anda jawab begitu. Kalau anda dapat jawabkan tiga-tiga soalan ini dengan betul, saya yakin anda memang akan memahami apa yang guru anda mengajar atau apakah soalan mahu. Saya yakin anda dapat jawab soalan tu dengan baik. Jadi di sini saya sediakan dua soalan untuk kita bincang bersama dan saya akan gunakan tiga soalan yang saya ha, nyatakan tadi. Jadi kebanyakan soalan tu kita akan tanyakan apa dan macam mana sahaja. Untuk kenapa itu adalah kita fikir lebih dalam. Kenapa langkah kita buat begitu? Ya, jadi kalau anda dapat faham tiga-tiga soalan tu atau anda dapat fikirkan jawapan untuk tiga soalan tersebut, maka anda memang akan pandai dalam topik tersebut. Jadi mari kita lihat contoh yang pertama. Jadi contoh yang pertama adalah carikan nilai A dalam persamaan berikut. Kenapa saya gunakan satu persamaan linear algebra? Ialah kerana selama lebih 10 tahun saya mengajar, saya dapati pelajar apabila menaik kepada tingkatan 1, mereka sangat lemah dalam persamaan linear algebra atau apa-apa saja yang berkaitan dengan huruf, mereka rasa susah. Jadi, di sini aa, kita lihat satu persamaan linear yang sangat ringkas saja, iaitu A tambah 4 sama dengan 9. Jadi, anda perlu tanya sendiri, apa yang dicari dalam soalan ni? Jadi apa yang kita cari adalah kita nak carikan nilai A. Jadi di sini kita perlu tanya soalan yang kedua. Macam mana kita nak carikan nilai A ni? Jadi anda boleh fikirkan yang tepi ini adalah tambah 4. Kita perlu pindahkan tambah 4 tu ke sebelah. Jadi tambah tu akan jadi tolak. Jadi kalau anda fikirkan kenapa tambah itu jadi tolak? Ah, ha, di sini kita ada langkah untuk terangkannya. Iaitu sebab kita nak hilangkan tambah 4 tu, kita mesti tambahkan tolak 4. Dan semasa kita tambahkan tolak 4 tu, kita mesti buat ke dua-dua belah. Itulah kenapa tambah itu apabila pindah ke sebelah akan jadi tolak. Kerana sebelah ni dia sudah hilang. Maka A kita adalah sama dengan 5. Ha, jadi dengan jawabkan tiga soalan tadi, anda boleh berjaya untuk selesaikan soalan ni iaitu apa yang dicari itu adalah nilai A macam mana kita nak carikan nilai A itu kita tolak dengan 4 ha, jadi macam tu saja. dan kenapa tambah tu jadi tolak sebab kita nak hilangkan tambah 4 tu ha, jadi itulah cara nak gunakan tiga soalan tu jadi kita lihat contoh kedua macam mana kita gunakan yang lagi jadi contoh yang kedua ni sebenarnya saya ambil daripada komen pelajar yang tidak faham apakah bab lima tingkatan dua waktu iaitu bulatan. Jadi di sini saya ajarlah macam mana kita kuasainya. Jadi contoh ini adalah kirakan luas bulatan berikut. Jadi sekali lagi kita tanya soalan yang pertama. Apa yang dicari oleh soalan? Jadi apa yang dicari soalan adalah luas bulatan. Jadi selepas tu kita perlu tanya sendiri soalan yang kedua. Macam mana nak cari? Adakah kita perlukan rumus? atau adakah sekadar tambah tolak darab bahagi saja. Jadi untuk luas bulatan dia ada satu rumus yang khas untuknya iaitu pi j kuasa 2. Ha jadi di sini kita tak payah tanya sendiri uh, kenapa yang rumus macam tu. Sebab rumus ni sudah disediakan uh, daripada dulu sampai sekarang kita gunakannya sahaja. Jadi kita tak payah tanya kenapa rumus ni macam tu, kita sekadar pandai gunakannya. Jadi di sini soalan yang penting adalah apa yang dicari dan macam mana nak cari. Selepas tu kita perlu tahu apakah maklumat yang kita perlukan untuk soalan ni. Jadi pi itu adalah satu pemalah iaitu kita sekadar gunakan apakah nilai pi yang disediakan iaitu 22/7 dan di sini kita perlukan satu lagi nilai iaitu j jejari. Jadi di sini mana jejarinya? Jejarinya adalah 7. Maka kita hanya sekadar tuliskan luas bulatan sama dengan pi 22 per 7 darab dengan jejari kuasa 2. Maka di sini kita hanya darabkan seperti biasa. Jadi pertama sekali kita potongkan 7 nya. Jadi di sini tinggal 1. Jadi di sini kita akan darabkan tinggal 154. Dan disebabkan ini adalah luas, maka dia akan jadi cm persegi. Jadi begitulah caranya kita nak aplikasikan tiga soalan tu untuk menjawab soalan. Jadi kita perlu tahu apa yang dicari, macam mana kita cari. Dan di sini kita tak payah tanyakan kenapa lah sebab memang kita gunakan rumus sahaja. Jadi untuk matematik ini atau apa-apa subjek yang susah, anda hanya perlu cuba. Terus cuba sehingga anda berjaya. Itulah kenapa komen saya selalu kata usaha tangga kejayaan. Kita tak boleh bagi alasan atau kita tak boleh putus asa. Kalau kita putus asa atau kita bagi banyak alasan, susah-susah-susah sehingga lama-lamanya kita hanya akan menemui kegagalan. Kalau kita nak berjaya, kita mesti cuba lagi. Bayangkan kalau dulu kita masih bayi, kalau kita tidak cuba untuk berdiri, maka hari ini mungkin kita masih lagi melangkah. Ha, jadi kita perlu cuba seperti seorang bayi. Jadi kita semua ni adalah pernah dan menjadi bayi dan pernah menjadi kanak-kanak. Jadi kita cuba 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 sehingga kita dapat berjaya. Jadi jangan takut untuk silap. Jadi silap dan salah itu memang adalah satu kebiasaan. Tetapi apabila silap, kita perlu belajar daripada kesilapan dan kita betulkannya. Selepas kita betulkan kesilapan, maka kita dapat berjaya untuk selesaikan soalan. Jadi, itu saja untuk perkongsian kali ini. Saya harap adik-adik semua tidak lagi uh, kata saya tidak tahu apa-apa selepas guru anda mengajar. Jadi, itu saja perkongsian kali ini iaitu saya nak bantu pelajar yang rasa tidak tahu apa-apa selama ini. Setiap waktu, bila guru anda sedang mengajar, anda perlu tahu apa yang mereka mengajar. Biasanya apa yang diajar tu ada dalam tajuk atau topik mereka ajar tu. Iaitu biasanya guru akan bagi tahu apa yang akan dipelajari dan anda perlu faham macam mana untuk gunakan ilmu tu untuk selesaikan soalan. Dan setiap langkah tu memang ada kenapa. Jadi jangan tiru semata-mata. Kita perlu fahamkan kenapa langkah itu ada. Jadi kalau tak faham, anda perlu tanya guru sehingga anda faham. Tetapi janganlah selalu tanya kenapa untuk rumus tu atau rumus ni sebab rumus tu memang direka daripada dulu dan kita gunakan sahaja. Jadi pandai-pandailah gunalah apa, macam mana dan kenapa dalam apa-apa saja pelajaran yang anda rasa susah. Kalau anda dapat jawabkan ketiga-tiga soalan tu, saya yakin anda mesti akan pandai satu hari nanti. Jadi, itu sahaja perkongsian kali ini. Kalau rasa video Cikgu Chong ni membantu. Jangan lupa untuk tekan like dan subscribe channel Cikgu Chong untuk video-video yang seterusnya. Jadi, itu sahaja untuk perkongsian kali ini. Kita jumpa lagi. Sekian, terima kasih.